pen name, bro? This is the, apa ni? The emo. No, I want ammo. The emo is disappeared. Oh, hello. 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 Right. Left. Right. Half of the match left. Is over. Right. And the blue team where is in the lead. Hello. Right. Hello. Left. Right. Hello. Left. Right. Left. Right. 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 Left. Right. Left. Right. Left. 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 Right. Left. Right. Left, right, okay. Right, left, right, left, right, left. Again, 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 do it again. Left, right, left, right. Okay, let's go. Let's go, right. Okay, bye. Oh my god, oh my god. Senam dulu. Oke, senam dulu. Kita record kok. Ya, record ya, mau ada record. Udah, aku record dia. Ntar masukin Insta story, masukin Insta story. Tahu gak? Menikin, ayo menikin. Ayo perasaan. Siapa? Ya, ada dia deh. Right. Nyara dia. I don't have any emote because I'm so poor. It's beer 30. Get me in the right here. What is that? Clear. Para, astaga. Para, kick. Para. Dia mau ngebom lari. Lari. Astaga, aku yang kena. Kenapa kamu begitu? Nah, perkumpulan damai-damai. The red team doesn't have a lot of time left. Oh, damai.
அடிக்கிறோம். எத்தனை கழிக்கு போங்க.